64 tahun usia kemerdekaan tanah air kita merupakan satu tempoh yang seharusnya mematangkan kita dalam membina kekuatan serta perpaduan di segenap lapisan rakyat Malaysia. Kekuatan serta perpaduan ini amat diperlukan bukan sahaja demi kesejahteraan dan kelangsungan hidup sekalian rakyat Malaysia, tetapi terutama dalam menangani wabak COVID-19 yang menuntut untuk kita lebih bertanggungjawab dalam mematuhi SOP yang telah ditetapkan serta membudayakan norma baru kehidupan demi usaha bersama memutuskan rantaian wabak yang diguruni ini. Jadikanlah diri kita sentiasa berwaspada dalam mengambil semangat tema kemerdekaan, iaitu Malaysia prihatin demi keselamatan dan kesejahteraan bersama. Terima kasih kepada semua petugas barisan hadapan dan seluruh rakyat Malaysia atas pengorbanan yang telah dicurahkan. Salam kemerdekaan ke-64. Malaysia prihatin, kita jaga kita, stay safe, lindung diri, lindung semua. Kita pasti menang.